Okey, Kelly, Kelly. Bye bye. Okey. Alright. Please. Ai, jom ni dalam kau ni. Owner kita eh. Owner kita. Ha? Okay, assalamualaikum kak. Okay, saya masing-masing sikit boleh tak? Boleh tak? Okay. Assalamualaikum. Salam. Okay, sebelum tu introduce sikit nama kak. Ayu. Ayu, daripada mana Ayu? Daripada Jawi, Perlis. Jawi, Perlis. Okay. Ayu macam eh, macam kereta. No? Okay. Okay. Muka depan ni dek macam saya tengok ni. Muka apa ni Ayu? Saya tukang Gino Klasik. Gino Klasik no? Fuh, sempoi lah. Lama. NGB buat tak? NGB buat tak? Tak buat. Tak buat. Layan muka je lah. Okey, sedikit soalan Cipu Mas. Untuk muka apa tadi? Mira Gino. Kacuk. Apa ni? Gino Klasik. Gino Klasik lah. Senang dapat tak untuk body part ni? Susah dapat. Susah dapat no? Okey, untuk Ayu sendiri berapa Ayu dapat? Muka ni. Muka sahaja? Depan belakang. Depan belakang? Mari kita tengok sikit belakang. Oh, oh dia bumper je lah. Kancing botok. Kancing yang lampu petok tu. Oh, kancing macam ni lah. So, ayo convert jadi ni lah. Ni lah. Alright. Main sorang lah ni? Sorang. Okay. Okey, Cak Ayu, dalam ramai-ramai semua ni tu, Ayu seorang ladies. So, macam mana ni? Minat ke macam? Minat lah. Ayu minat kereta. Minat lah. Oh, minat kereta. Sebab minat yang Ayu jual kau. Okey. Tak ramai rumpa yang main seorang? Okey, clear Ayu. Okey, clear lah. Okey. Terima kasih. Bangka dadah, kong bajamping.